Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So hari ni kita akan teruskan kita punya kuliah uh, vehicle dynamics kita dengan uh, chapter yang bertajuk road loads pada chapter 3 lah. Jadi kita ada enam sub chapter yang akan kita bincangkan pada hari ini. Yang pertama pada distribution, kita akan tengok apa itu body principle. Pastu kita akan cuba recall balik lah apa itu body principle uh, yang di akan applykan dalam uh, kita punya vehicle dynamics drag component komponen-komponen kenderaan yang terlibat aerodynamic aids alat bantuan uh, pada kenderaan yang akan membantu dari segi aerodinamik untuk stabiliti kenderaan kemudian yang keempat kita ada aerodynamic side uh, lift force jadi um, kesan aerodinamik terhadap kita punya kenderaan Okay, yang kelima kita ada vehicle body moment yang ni momen disebabkan aerodynamic tadi yang ke, yang atas tadi iaitu yang pada side force, lift force, uh, drag, lift tadi lah. Okey, yang keenam, rolling resistance iaitu um, rintangan yang ada pada tayar lah kita akan tengok. Has uh, apa tu? Uh, rolling pada tayar maksudnya dia punya um, kesan negatif yang ada pada tayar yang boleh ataupun yang boleh memberikan negatif ataupun kesan positif terhadap kita punya aerodinamik. Okey, yang pertama bahagian pertama kita akan tengok dulu bodily principle kita akan cuba recall balik ok kalau kita dapat lihat kat sini yang ni adalah uh, bodily principle lah yang dia menyatakan pressure yang akan dikira terdapat tiga bahagian yang pertama static pressure kedua dynamic pressure yang ketiga hydrostatic pressure tapi untuk kelas kita untuk kita punya vehicle dynamic kita tak uh, tak akan tak consider untuk hydrostatic pressure, sebab yang ni biasanya untuk fluid lah fluid yang mengalir dalam pipe ok, jadi kita akan tengok pada bahagian static pressure dan dynamic pressure, static pressure ni apa? static pressure ni adalah tekanan yang uh, ada pada kita punya environment sekarang lah katalah sekarang ni kita ada contoh lah 1 atm kan, 1 atm contoh jadi 1 atm ni yang akan terkesan pada kita punya kenderaan lah. Melainkan kalau kenderaan ni kita letak pada fluid yang tertentu, fluid yang lain, density yang yang berbeza ataupun tekanan yang berbeza. Jadi dia akan memberikan kesan uh, fluid pressure yang berbeza lah. Okay. Yang kedua, dynamic pressure yang ni akan sentiasa kita guna pakailah sebab apa? Sebab kesan pressure ni adalah terhasil daripada velocity, square of velocity. Okay. Yang mana kita akan relatekan pula dengan kita punya tekanan sorry kita punya density density ni adalah density udara lah yang uh, biasanya constant lah untuk sepanjang kita punya pressure tetapi yang memberikan kesan yang sangat besar adalah pada bahagian velocity sebab tu velocity akan sentiasa terkait rapat dengan kita punya keadaan aerodynamic kalau lagi laju kenderaan lagi bahaya dan akan mungkin lagi selamat disebabkan oleh adanya kita punya uh, downforce nanti kita akan tengok in detail apa itu downforce apa itu lift force apa itu drag Okey, kita akan masuk in detail sikit apa yang kita boleh kaitkan dengan dua prinsipal ni terhadap kita punya aerofoil konsep. Okey. <coughs> kita akan tengok pula pada kita punya a uh, dulu equation dululah kan tadi kita dah tahu dah yang rho gh okey dia kita akan memberikan kesan terhadap kita punya vehicle dynamic kita akan tengok pada kita punya static pressure dengan dynamic pressure kita so, tengok dulu teori masih lagi dalam pile ok jadi rojih tak terlibat lah sebab dia tak ada perbezaan dalam dia punya Hd dia jadi kita akan tengok pada fluid pressure dengan dynamic pressure jadi katalah sini ada tekanan dia tersendiri lah sebab dia bukannya satu ATM lah sebab dalam ni ada dia punya tekanan air tu sendiri katalah kita ambil contoh pada dynamic pressure dynamic pressure bila air ni bergerak ok katalah air ni dia punya kelajuan dekat sini sini p katalah kita bagi nama sini P1 sini P2 okey P1 ni a uh, tinggi P2 ni rendah jadi bila P1 ni tinggi V1 akan jadi perlahan dan V2 akan jadi tinggi dia terbalik kalau P1 besar P2 akan jadi kecil kalau V1 a uh, kecil okey V2 akan jadi besar. Okay, kalau kita tengok kat sini kalau kita kecilkan kawasan yang ni daripada, daripada besar kepada kecil pastinya air, air ni akan menjadi laju tetapi tekanan dia akan berkurang sebab pula air ni dia menurun. Kalau dekat sini dia tinggi sebab tekanan dia sini tekanan dia tinggi tekanan sini rendah sebab dia turun. Okey sebab uh, bila tekanan dia rendah jadi udara tadi dia boleh tekan kita punya uh, kawasan bin tadi lebih lebih baik kalau compare kat sini. Kat sini udara tak boleh tekan kuat disebabkan tekanan sini tinggi. Jadi bila tekanan dah menurun, udara boleh tekan, jadi that's why dia menurun. Sebab apa? Sebab P1 lebih besar daripada P2. Okey, manakala V pula V1 akan lebih kecil kalau compare dengan V2 sebab sini area dia dah berkurang. Okey. Jadi kalau kita pakai konsep yang sama dekat sini kita apply pada kita punya F4 eh. Okey. Dekat sini high velocity. Katalah sini bagi 1, sini kita bagi V2. Jadi V1 lebih besar daripada V2. Jadi secara teori dia akan terbalik. P1, P2. P1 akan jadi lebih kecil daripada P2. Jadi pejer 2 ni akan besar. p 2 akan besar, P1 akan kecil. Sebabkan tekanan dia yang besar, dia akan tolak kita punya airfoil ni ke atas. Okey, dia tolak akan ke atas sebab kawasan sini adalah tekanan rendah. That's why kita akan dapat lift. Itulah aplikasi Bernoulli equation. Yang dalam bentuk equation dia, kita turunkan dalam bentuk uh, pipe tadi. Kita boleh translatekan kepada airfoil yang akan menyebabkan kapal terbang boleh terbang. Uh, kita punya... Um, spoiler pada kereta akan menyebab akan memberikan downforce. Okey, downforce tu adalah hasil daripada konsep airfoil yang tadi. Kita akan tengok in detail sebentar lagi. Okey, kita pergi kepada slide yang seterusnya. Okey, yang ini adalah contoh kenderaan yang um, disimulasikan dengan keadaan kelajuan yang seperti berikutlah 130 km per hour jadi dekat sini jelaslah bila kenderaan bergerak ke hadapan bahagian hadapan lah yang akan memberikan kesan drag yang tinggi manakala belakang dia ada kesan drag yang merah ni tinggi juga tapi tak setinggi bahagian depan sebab tekanan dia lebih lebih besar lah okay, kalau kita nampak kat sini okay, perubahan yang ada pada perubahan yang ada pada uh, cermin dengan permukaan biru ni biru ni kira uh, pressure rendah yang ni pressure tinggi lah So bila dia hentam dekat sini Yang ni dia laju Ok dia laju Tapi bila dia sampai dekat bahagian Sekejap okey, Bila dia dah sampai dekat bahagian sini Dia laju Tapi bila dah lepas pada tekanan yang tinggi ni tadi Dia akan jadi perlahan dekat atas ni sebab dia dah daripada kelajuan tinggi kalau ke daripada kelajuan rendah that's why dia ada perubahan yang mengejut dekat bahagian ni warna biru daripada merah yang pekat kepada biru yang yang pekat jadi merah kepada biru yang pekat jadi disebabkan apa sebabkan uh, kelajuan tadi kelajuan tinggi pressure tinggi kan pressure yang tinggi dia lalu dekat sini dia naik ok naik ni dia dah jadi bebas dah jadi bebas jadi kela kelajuan dia akan dia punya pressure akan berkurang sampai ke belakang belakang ni kalau ada spoiler ke apa nanti dia akan berubah balik lah ha, nanti kita akan tengok juga contoh pada bahagian yang uh, apa tu aerodynamic aids nanti tambahan aerodynamic iaitu spoiler nantilah kita akan tengok pada uh, slide yang seterusnya ok adalah contoh lah mana ni kita nak tengok apa macam mana keadaan asas um, yang berlaku pada kenderaan lah Uh, contohnya macam inilah tengok tayar ada spoiler pun semua ni tadi yang depan ni memang merah yang belakang ni makin hijau disebabkan apa? disebabkan tekanan tadi tekanan ataupun pembahagian tekanan pada sesebuah kenderaan ok ok kalau kita tengok dekat sini uh, pada kenderaan kita ada dua lah sebenarnya yang kita akan siasat tengok pada bahagian lift ataupun drag drag ni apa? drag ni akan uh, berlaku at, uh, bila adanya daya yang uh, secara secara melintang pada kenderaan yang ni adalah drag ok drag ni yang tadi yang ada warna merah apa semua tadi dia yang akan menghalang kenderaan kita daripada bergerak ok so lagi lebar kita punya uh, kereta ni lagi besar kita punya drag contohnya antara drag lori dengan drag kereta, kereta lah sebabkan dia punya frontal area besar drag akan jadi lebih besar ok itu adalah drag manakala lift lift ni daya angkat yang mana bila kita punya uh, bahagian katalah sini sini P1 sini P2 bila P2 dia punya pressure dia uh, besar daripada P1 dia akan menyebabkan kereta kita terangkat sedikit uh, disebabkan, apa? disebabkan apa? disebabkan V tadi Katalah kita ada V2, kita ada V1. Bila V2 okey V2 lebih besar daripada V2 lebih, bes, lebih kecil daripada V1. Okey katalah sini tadi V1 kan. Dia jadi perlahan kan disebabkan ada perubahan udara tadi. Dia akan menyebabkan kereta kita akan akan terasa sedikit terangkat. jadi perubahan yang terangkat tu adalah yang kita panggil lift. Tapi kalau terangkat tu dekat bahagian ni jarang jarang berlaku lah jadi biasanya daripada bahagian spoiler depan bahagian spoiler belakang disebabkan adanya bentuk foil tu tadi ha, ada spoiler kan ada spoiler kat lain ni kita cut ha, nampak ni bila angin tu lalu kat atas lalu kat bawah yang ni lah akan menyebabkan kita punya perubahan pada lift nanti kita akan tengok lagi in detail lah jadi kat sini kita nak tengok yang mana kalau kita cerita pasal flow control kita nak minimizekan dia dia setiap kita akan tengok pada bahagian separation separation area yang mana separation area ni um, contohnya bahagian sini bahagian daripada pressure yang tinggi kepada pressure yang rendah ataupun yang rendah kepada yang tinggi contoh macam nilah ha, ni ada perubahan sedikit ni okey kalau tengok in detail maksudnya uh, flow of separation of boundary layer uh, separation is uh, is the uh, detachment of the boundary layer from the surface into the wake kalau kita tengok sini dia punya motion untuk dia punya flow semua bergerak ke ke hadapan. Okey, tapi bila adanya perubahan pada dia punya uh, surface, dia akan menyebabkan ada dua pergerakan, satu bergerak ke depan, satu bergerak ke belakang. Yang ni adalah yang kita kenalkan sebagai flow separation. Flow separation ni akan um, pertama dululah dulu a uh, engineer mungkin dalam keadaan uh, study dia orang tak pasti maksudnya kenapa uh, a crater terangkat contohnya katalah tak letak spoiler bagi belakang ni terangkat contohnya bagi belakang ni terangkat okey jadi bila dah kaji dia orang dapat tahu separation area ni jadi uh, dia orang akan ubah motion pada sini design pada sini supaya flow separation ni boleh kurang berlaku jadi flow daripada permukaan ni dia akan terus turun ke bawah dan keluar daripada kereta contoh macam ni lah keluar daripada kereta ha, yang ni ada sikit lah jadi sebenarnya um, lift ni tak 100% memberikan kesan negatif dia akan ada juga kesan positif yang mana saya cakap tadi lift ni adalah daya angkat tapi kalau daya ke bawah kita akan panggil downforce downforce ni akan memberikan kestabilan pada sesebuah kenderaan. Jadi bila engineer sudah tahu apa itu perbezaan antara lift dengan uh, drag, uh, sorry uh, apa antara lift dengan downforce, jadi dia akan tambahkan spoiler dan sebagainya untuk membantu kereta lebih stabil. Uh, yang tu adalah konsep yang mana kita nak control dia punya separation air ini tadilah. Alright. Okey. Jadi kalau kita tengok kat sini ada beberapa contoh beberapa contoh kenderaan yang mana dia punya CD ataupun dia punya drag coefficient yang berbeza. Yang ini paling rendah. Yang paling tinggi kita nampak kat sini ni lah 0.358 ni lah. Okey. Jadi sebenarnya drag drag ni kita akan tengok um, adakah drag ni memang tak bagus untuk sebuah kenderaan. Dia ada dia punya positive side dia ada dia punya downside je. Okey alright biasanya macam kita tengok slide yang sebelum tadi iaitu pada bahagian uh, flow separation dia juga akan menyebabkan um, kalau kita perasan katalah kereta Myvi belakang dia lebih kurang lah kalau kita tengok Wira, kereta Wira belakang dia macam ni pula okay. pada kereta Myvi dia ada pasang wiper ada lah, wira tak pasang melainkan dia install sendiri dia lah ok sebab apa itu adalah dia akan terkait rapat dengan separation tadi separation area tadi lah ok kalau kita tengok dekat gambar rajah yang sebelah kiri ni ok kalau tu jenis macam contoh MyV dia akan ada satu uh, bahagian tajam ni lah bahagian tajam ni yang ni lah sharp edge ni dia akan menyebabkan perubahan daripada lamina kepada turbulent dengan keadaan yang sangat cepat jadi dia akan menyebabkan uh, kotoran yang akan ter yang akan diambil oleh tayar ni dia akan naik ke atas dan dia akan berpusing pada bahagian belakang kereta. Sebab tu kereta ni akan kotor pada bahagian belakang. yang biasanya berlaku pada kereta hatchback lah. Okey, kalau dia define dia punya separation area dengan dengan baik. ok Mungkin mungkin dia akan boleh menyebabkan tidak ada longgokan ataupun uh, kotoran lah pada bahagian cermin belakang yang mana dia panjangkan sikit, dia akan turunkan supaya flow ni ikut pada bahagian cermin belakang ni, sampai dekat dia punya tailgate, lampu tailgate ni dan barulah dia akan keluar, yang mana ada sharp, sharp edges ni, kemudian barulah berlaku turbulent tadi kemudian kotoran akan terlekat pada um, bahagian belakang sahaja alright jadi itulah um, antara contohlah kenapa uh, ada beza di antara hatchback dengan sedan punya kereta lah tapi tidak semestinya dia memberikan kesan negatif sebab kadang-kadang <coughs> um, bahagian yang lamina ni dia akan bantu untuk tolak kereta ke depan dia bergantung kepada design kita punya bahagian belakang ni lah okay? dan ada juga kesan itu kesan positif dan negatifnya mungkin kalau design kurang baik dia akan katalah terlampau banyak belakang ada barang dan sebagainya jadi dia akan sangkut dia punya flow ni dan dia seolah-olah menambahkan dia punya nilai CD ni dan kereta akan menjadi lebih banyak dia punya fuel consumption yang tu negative side lah okay, jadi macam saya cakap tadi untuk drag, untuk lift, untuk downforce dia tidak semestinya mendatangkan kesan negatif ada juga kesan yang yang positif kita akan tengok lagi uh, sebentar lagi ini adalah ini hanyalah pada bahagian introduction untuk kita tengok apakah kaitan Bernoulli principle terhadap kita punya kenderaan. Okey. Okey. Kita masuk pada bahagian ataupun sub chapter yang seterusnya iaitu pada bahagian drag component. Kita akan tengok komponen-komponen yang terlibat uh, yang mungkin akan memberikan kesan positif ataupun negatif pada bahagian kita punya kenderaan. Okey kalau kita dapat lihat ke sini ada tiga jenis ataupun contoh kenderaan lah yang uh, kita jadikan contoh lah kenderaan nama yang okay, pertama tu kereta master car yang biasa okay, ataupun sedan lah yang kedua pickup truck yang ketiga van jadi apakah uh, yang betul yang memberikan kesan terhadap kita punya aerodynamic ni kita tengok uh, beberapa komponen uh, yang sebenarnya dia akan terkait rapat ataupun memberikan kesan um, drag walaupun sikit tapi kesan drag tu ada pada komponen tersebut biasanya komponen yang ada terdapat pada bahagian luar lah pada bodi kenderaan contohnya macam dekat sini kita tengok uh, dia dah kumulatifkan uh, ataupun dah totalkan body drag 0.275 iaitu hasil tambah di antara 4 body pada bahagian depan after body, belakang, under body, bawah, skin friction. Jadi bila sum up kan, untuk bahagian body drag saja ada 0.275 Okay, kemudian kita akan tengok kepada komponen, komponen lain juga contohnya tayar, contohnya uh, drip rail pada bahagian uh, ni bahagian sini, betul window recesses, bahagian tingkap atau tepi-tepi tingkap, external mirrors, uh, ni tambahan side mirror ni kan. Jadi ni pula dia akan memberikan kesan contoh macam ni kat 0.12. Okey dia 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 komponen-komponen yang ditambah itulah yang akan memberikan sedikit sebanyak sum up uh, drag yang semakin tinggi. Okey. Jadi contohnya macam kita cakap tadi tak semesti drag ni akan memberikan kesan negatif. Kesan positif pun ada iaitu pada bahagian cooling system. Jadi kalau kita tak redraw kita tak ambil Um, kita punya udara yang luar tadi masuk untuk menyejukkan kita punya sistem kenderaan, jadi kenderaan akan jadi overheat dan sebagainya jadi memang uh, kita punya drag ni antara sifat ni, bukannya setakat memberi kesan negatif, ada juga kesan positif ok, lepas tu kita tengok juga pada bahagian um, kenderaan ni lah, kalau kita tengok macam kita cakap tadi, kalau frontal area semakin besar, semakin tinggi lah dia punya nilai drag dan, dan memang jelaslah dekat sini dia punya nilai CD dia komponen drag dia kalau pada bahagian van dia kita dapat 0.33 0.35 kalau pickup truck dia dapat 0.42 0.46 sebab apa sebab pickup truck sebab dia punya shape belakang ni okey dia akan menghasilkan tubuh dan sebagainya dan dia punya apa tu dia punya height clearance yang tinggi itu akan menyebabkan dia punya, dia punya nilai akan semakin bertambah kalau kita compare dengan van kalau van compare dengan, dengan kereta disebabkan dia punya ketinggian dia punya front area lebih kecil kereta lah yang terendah dia punya nilai drag force. tapi ni kita bincangkan kenderaan ataupun kereta yang um, pada tahun 1980an lah yang terkini kita akan tengok nanti apakah nilai-nilai drag yang ada pada kenderaan sekarang Okey. Kita akan tengok pula pada bahagian a uh, four body drag pada bahagian depan yang kita tengok tadi kan. Jadi four body drag ni macam kita bincang tadi dia akan ada terkait dengan dia punya a uh, fronted area profile bentuk ni. Uh, kalau kita tinggikan kita rendahkan, dia akan menyebabkan perubahan pada kita punya drag macam sini kan, dia akan, ni dia punya ketinggian lah, okay, dia akan menaik dia akan menurun, jadi kat sini adalah tempat yang paling minimum, tapi kita ingat adakah ini adalah point paling minimum dan paling sesuai untuk uh, kita terima drag, sebab mungkin pada kita punya inner kita punya uh, engine bay memerlukan uh, drag untuk menjadikan uh, kita punya kenderaan tadi Okay, jadi, kalau kita kurangkan drag, ini adakah nanti akan memberikan kesan negatif pula pada kita punya bahagian dalam. Jadi, itulah nilai-nilai yang akan di, di, dilihat oleh engineer untuk memberikan nilai optimum pada kita punya kenderaan. Sebab, kalau contoh muncungnya tajam, nanti mungkin pada bahagian passenger accident, uh, pada bahagian uh, pedestrian, dia akan memberikan kesan negatif pula. Jadi, dia akan lihat pada semua semua area lah, semua, semua bahagian lah. Okey supaya tidak akan memberikan kesan negatif terhadap semua perkara-perkara um, yang terlibat seperti kemalangan untuk safety penyelin dan sebagainya. Okey jadi kalau kita lihat kat sini dia kalau direndahkan, dia punya profil, dia akan memberikan kesan positif ataupun pengurangan drag sebanyak 5 ke 15%. Okey. Jadi konsep betapa round ni tadi betapa bentuknya tadi yang yang katalah tajam, bentuk petak, bentuk tajam yang tu lah tadi akan memberikan nilai CD yang berbeza coefficient of drag yang berbeza right itu ada pada bahagian four body drag pada bahagian depan bentuk pada bahagian depan yang kedua kita tengok iaitu pada bahagian windshield area pada bahagian dia punya cermin ok yang paling teruk sudah pastinya pada bahagian truck sebab apa? Sebab angle dia punya cermin dah macam 90 darjah. Dah menegak. Bila angin lalu, dia akan terus hentam kepada dia punya cermin. Okey. Jadi, untuk kereta, kita akan ada sedikit condong lah. Kalau kat sini, beri contoh 28 degree. Semakin berkurang ataupun semakin menurun kita punya nilai ataupun kita punya cermin, semakin turun kita punya nilai CD tetapi apa dia punya kekurangan dia akan menyebabkan pengurangan tahap penglihatan kita punya driver jadi kurang bagus jadi ap, itu yang kita kena tengok apakah optimum angle ataupun yang paling sesuai untuk kita punya driver okey seterusnya kita tahu yang aerodynamic loads akan meningkat terhadap v squared terhadap v lah jadi semakin bertambah kita punya drag dia akan ikut pada bahagian kita punya angle windshield contohnya macam tadilah, kalau kita tegakkan kita punya uh, windshield macam lori, dia akan naik lebih tinggi lebih cepat kalau kita comparekan dengan kenderaan biasa kalau condong, kalau kita semakin turun mungkin dia akan lebih baik tapi dia punya bahagian visibility pula yang ni pada bahagian drag ataupun minyak dia akan menyebabkan dia punya uh, fuel consumption akan jadi semakin meningkat. Jadi engineer akan melihat pada bahagian optimum macam yang sebelum ni, apakah paling-paling optimum yang menyebabkan dia ada win-win situation pada bahagian uh, visibility dengan fuel consumption. Okey, yang pastinya dia akan banyak terkesan pada bahagian cermin. Sebab kita tengok tadi pada gambar kita mula-mula tadi, um, kita nampak warna merah yang antara yang terbanyak pada bahagian cermin depan kereta lah. Okay. Jadi enjinnya akan cuba sentiasa memberikan idea terkini untuk uh, cermin tu supaya dia design lebih smooth, lebih ada curvy tapi mungkin ada limitation pada bahagian production dan dari segi kos mungkin akan meningkat. Okay. Dia ada dia punya uh, giventek irlah yang tu mungkin by time dengan teknologi yang terkini mungkin dia akan dapat improve lagi dia punya mungkin surface material dan sebagainya pada bahagian cermin yang menyebabkan dia uh, dapat mengurangkan nilai drag. Yang ketiga pada bahagian bumper spoiler drag. Yang ni yang kita akan relatekan pada bahagian four body drag yang tadi yang bahagian sini. Bahagian four body drag ni. Okey, dia akan terkait dengan bumper spoiler drag sebab spoiler drag ni pada asasnya dia adalah untuk um, kita tepis ataupun kita biaskan supaya kita, kita punya tayar ni tidak akan um, memberikan kesan yang lebih tinggi terhadap kita punya nilai drag sebab apa? sebab kalau kita dedahkan tayar, dia seolah-olah front area kita besar dia akan terus hentam dan meningkatkan nilai cd sedangkan kita punya tayar pun dah ada uh, kita punya rolling resistance jadi dia akan tambah dua ni meningkatkan lagi dia akan jadi double ataupun lebih jadi mungkin akan jadi triple sebab tayar akan ada dua bahagian kiri dan kanan kan jadi dia nak kurangkan tu dia akan letak spoiler yang mana spoiler ni akan bantu untuk potong kita panggil potong angin lah potong angin tadi supaya angin tu terbias pada bahagian sisi kereta bukannya masuk pada bahagian tayar dan juga spoiler tu tadi akan bantu untuk guide kita punya angin tu masuk pada bahagian kita punya cooling system dan seluruhnya menyedutkan pada bahagian kita punya dalam ataupun internal ataupun engine bay kita tadi ok, so kita tengok dia punya point kat sini obviously uh, obvious improve is aerodynamic shielding of the wheel and the wheel areas, uh, sudah pastilah macam kita bincangkan tadi decreasing the clearance between the underside and the ground and the minimizing the wheel cavity decrease the total aerodynamic wheel drag. Nah, jadi macam konsep yang four body ni tadi, kalau kita rendahkan okey, dia seolah-olah macam dah nak tutup kita punya tayar, kita letak kat bawah ni. Jadi bila kita tutup kita punya tayar, dia punya frontal area instead of besar ni tadi sepanjang ni kalau kita cover kat sini, dia akan jadi kecil. Okey, that's why dia semakin rendah dia akan semakin baik dia punya aerodinamik dan akan mengurangkan dia punya nilai CD. Okey. Jadi that's why kita punya kereta sport ah uh, kereta sport kereta yang yang uh, uh, terlibat dengan uh, motorsport lah mostly kan dia akan cuba kurangkan dia punya uh, ketinggian untuk men untuk lebih melebihkan stable dari segi cornering dari segi high speed dan sebagainya lah. Okey jadi bumper spoiler ni adalah salah satu bahagian yang akan memberikan kesan komponen pada drag selain daripada kita punya full body dan kita punya windshield drag ok kita pergi pada bahagian yang seterusnya iaitu aerodynamic komponen-komponen yang terlibat untuk bantu kita punya kestabilan kenderaan supaya dapat stabil terus stabil pada permukaan jalan Okey, error limit 8 yang pertama kita tengok pada bahagian spoiler spoiler ni dia um, pada asas ni memang akan memberikan kesan downforce lah ataupun dia adalah lawan terhadap uh, lift lift ke atas downforce ke bawah jadi kita nak kekal terus dalam keadaan yang stable. Kita memerlukan bantuan terhadap kita punya spoiler sebab tu dipanggil AIDS, tambahan hmm. untuk aerodynamics. Tapi adakah dia memberikan kesan yang bagus ataupun kesan yang baik ataupun positif? Tak semestinya. Kalau kita tengok contoh gambar aja kat sini, disebabkan oleh bila kelajuan dia dah semakin meningkat secara mendadak, dia akan memberikan kesan negatif ataupun kesan yang kurang baik terhadap downforce yang mana kereta ni akan boleh berpusing ke belakang. Macam ni diterangkan. Sebabkan apa? Sebabkan dia punya downforce yang terlampau tinggi. Okey. Jadi kalau macam mana kita nak stabilkan balik? Kita akan balik-balik kepada nanti kita punya bahagian depan ini nanti. Dan kita akan tengok sebentar lagi lah. Dia akan bantu untuk stabilkan balik. Jadi kalau kita tengok kat F1. Ni, kita tengoklah kat F1 ni kan. Jadi kita dia punya shape ni ke atas. Dia punya shape ni kalau kita tengok daripada side view ni. Dia akan seolah-olah macam ni lah seolah-olah macam ni, jadi bila angin ni lalu ok, angin lalu kawasan ni akan menjadi, dia punya V dia akan jadi perlahan V sini akan jadi akan jadi tinggi jadi bila V1, V2 V1 lebih kecil daripada V2 bila ada P1, bila ada P2 P1 akan jadi lebih besar daripada P2. Jadi P1 besar, P2 kecil. Jadi dasarnya dia akan tekan ke bawah dan menghasilkan downforce. Okay, sebab itu dia akan kekal terus ke bawah dengan dengan stabil lah, dengan stabil. Dan kalau terlebih terlebih downforce dia akan jadi macam ni. Tapi dengan adanya bantuan kita punya bumper spoiler ataupun dia panggil dams itu nama lain lah dia tak baik kat depan ni <coughs> ok dia akan memberikan kesan downforce pada bahagian hadapan contohnya macam ni dia ada dua spoiler dia ada wing depan dia ada dia wing, wing belakang pun dia ada jadi kalau kita tengok pada kereta F1 contohlah lagi kereta F1 kan dia akan masuk pada kereta untuk sejukkan dia punya sistem dan sebagainya dia akan juga akan bias ataupun akan tepis angin supaya ke tepi so dia punya bias ni tadi dia punya fin ni tadi dia punya shape seolah-olah hampir sama dengan ni yang mana dia nak hasilkan downforce kalau kita tengok kat sini banyak fin kan jadi fin ni dia tak dia tak dia ada beberapa rule lah yang yang dia telah diubah daripada tahun demi tahun lah jadi rule ni akan dia macam kalau em um, engineer tu pandai dia macam cheat code. Cheat code maksudnya ubah pada spoiler saja dia akan memberikan kesan uh, positif terhadap lap timing. Okey jadi uh, F1 dia dah tetapkan okey shape yang spoiler ataupun wing depan macam ni standard untuk semua. Wing belakang pula macam ni standard untuk semua. Tak boleh panjang ni ada dia punya limitation dan sebagainya lah. Uh, jadi ditetapkan macam tu sebab apa? Sebab walaupun sikit perubahan pada dia punya length untuk dia punya wing depan, wing belakang dia akan memberikan kesan uh, kelajuan yang sangat besar terhadap kenderaan, sesebuah kenderaan, that's why dengan adanya uh, aerodynamic aids ni, dia sangat membantu untuk kereta yang dalam kelajuan yang tinggi, biasanya, tapi kelajuan kereta yang terendah dia tidak memberikan kesan yang sangat besar lah kalau contoh, bawa kereta um, katalah awak bawa kereta F1 macam ni, contoh tapi bawa speed dalam bawah 60. Dia tidak dia, biasanya aerodinamik dia akan memberikan kesan biasanya nilai 60 km per hour dan ke atas biasanya. Itu yang dari segi pembacaan saya lah. Okey. dia baru akan memberikan kesan aerodinamik. Kalau bawah daripada ni tak ada. Jadi kalau kita bawa kurang daripada 60 Bobol lah spoiler macam mana sekali canggih sekalipun Tak ada apa-apa kesan Ada soalan lah macam tu kalau kita bawa yang laju dalam track dan sebagainya ya, ya betul, memang kita perlukan lah. Okay, jadi um, selain daripada untuk bantu downforce, kita punya uh, bumper sporing tadi, akan bantu juga untuk macam kita bincangkan yang, uh, pada bahagian itu sebelum ni untuk tarik, kita punya udara masuk kepada kenderaan untuk lalu, kita punya engine bay kita punya engine bay Okey, supaya dalam keadaan dia dah boleh duduk dalam keadaan sejuk lah. Dan selain daripada itu, dia punya kita punya edam ni juga akan tutup kita punya tayar supaya dapat reducekan nilai drag force. Nah, itu dua bahagian kenderaan yang bantu kenderaan kita terus dalam keadaan yang yang stabil. Okey. Itu aerodynamic age yang seterusnya kita tengok pula macam mana aerodynamics tadi memberikan kesan daya terhadap drag terhadap side force terhadap lift force maksudnya kita akan tengok negatif ke positif ke kita tak kisah kita akan tengok pula apakah daya-daya yang terlibat ia akan memberikan kesan terhadap kita punya kenderaan Okey, untuk aerodinamik punya kesan terhadap kita punya kenderaan, kita ada tiga komponen iaitu drag force. Kita ada lift dengan down force dan juga kita ada side force. Okey. Seperti yang kita pernah uh, buat sebelum ni iaitu pada bahagian kita punya amali untuk wind tunnel, kita akan pakai equation seperti ini untuk mendapatkan nilai drag force. Okey yang mana nilai area kita tahu, nilai velocity kita tahu, nilai ketepatan udara pun kita tahu. Yang kita nak cari masa tu CD iaitu drag coefficient. Okey. Jadi kalau kenderaan biasa kita dah guna ataupun dah tentu dah tentukan dia punya nilai drag melalui eksperimen macam yang kita buat sebelum ni lah. Yang mana daripada situ dia akan tahu berapa nilai force pada kelajuan yang tertentu yang mana CD ni adalah constant Alright. Dia akan sentiasa berpandukan dia punya frontal area. Tak kisahlah kita nak pakai a dah uh, buat equation pada lift force, down force ataupun side force. A ni adalah tetap frontal area. Okey. Berbezanya dekat mana? Berbezanya pada nilai CL dan CS. Yang paling besar adalah CD sebab dia yang banyak menerima uh, tekanan ataupun uh, kesan terhadap kita punya force disebabkan oleh kelajuan yang kedua terbesar adalah CL dia punya lift ataupun downforce sebab apa sebab bila kereta ni bergerak ke hadapan bahagian permukaan atas dan bawah ni dia akan terlibat kedua terbesar terhadap kita punya drag ataupun kesan lain terhadap drag kalau contoh tadilah kita bagi tentu bentuk foil tadi kan bentuk foil bila kita cerita pasal drag dia akan terus juga cerita pasal lift. Tetapi dia tak cerita pasal side force sebab apa? Sebab side force dia punya C uh, dia punya CS nilainya adalah yang terendah. Okey. Biasanya memang kita akan tengok drag dengan lift force dan down force sebab yang ni akan mem, akan banyak ter, uh, akan banyak memberikan kesan dinamik pada kita punya aerodinamik kenderaan. Okey. So kalau kita nak dapatkan nilai CD macam yang kita cakap sebelum ni lah kita akan rearrange balik equation drag untuk jadikan nilai koefisien drag koefisien sebagai depan dan kita akan dapatkan nilai uh, force drag yang kita akan measure pada kita punya sensor yang dalam wind tunnel yang mana A, V, dan uh, density yang ni semua adalah nilai yang kita tahulah jadi daripada situ kita akan dapat nilai kita punya CD yang mana ni adalah constant ok, kita balik-balik pada kita punya teori tadi yang mula-mula untuk benda equation tadi kita ada tekanan yang disebabkan oleh statik dan kita ada tekan, kita ada uh, pressure yang disebabkan oleh dynamic pressure. Okey, so ni adalah dynamic pressure. Uh, yang ni uh, yang kita tengok pada kita punya kelajuan kenderaan lah yang dia memberikan kesan uh, drag lift force dan side force ok, kita balik-balik pada kita punya equation yang ni kita clear lah ok, jadi permukaan depan kita dapat kita dapat cari lah kita punya CD kelajuan dan setengah uh, density dapat dia punya nilai track force kemudian berbezanya CL A sama V uh, density semua sama kita akan dapat nilai lift force ataupun daya angkat ataupun daya turun daya tujah down force dengan lift force jadi kita dapat tahu kita, kita punya kereta ni stabil depan saja ke stabil belakang saja ke stabil kedua-duanya ke ataupun setengahnya ada force lagi seterusnya ke Ha, jadi melalui melalui di force bukannya pada bahagian drag. Right. Bahagian drag right ni dia punya depan maksudnya dia punya area yang betul-betul menghadap kita punya V tadi. Dan side force ni dari kecil sebab apa? Sebab angin tetap lalu pada bahagian tepi. Cumanya tidak terus hentam pada bahagian side wall kita ha, that's why nilai si S ni kecil tetapi nilai A tetap frontal begitu dengan, dengan B begitu juga dengan density ni adalah constant tapi apa yang berlaku kalau ada angin uh, secara crosswind ataupun angin hentam contoh kita bawa kenderaan pada highway tiba-tiba ada angin dari tepi yang tu lah kita panggil crosswind yang akan terus berubah kita punya kesan daripada drag sebelah depan kepada sebelah sisi dia lebih kurang kalau kita buat eksperimen okey katalah ini kereta kita bergerak ke hadapan biasanya kita akan buat eksperimen untuk tentukan nilai drag dan lift force kita akan bergerak sekitar daripada kosong sehingga 20 degree lebih daripada itu kita akan consider sebagai crosswind sebab dia akan memberikan um, kesan besar sebab apa? sebab kalau kita tengok kita punya kenderaan katalah bentuk yang macam ni pemerukaan pada bahagian depan dia lebih aerodynamic sebab shape dia jadi angin akan lalu cantik je kan dia akan, keluar, dia akan masuk dan keluar tapi bila angin hentam dari tepi tepi kita ni, permukaan dia sangat boleh katakan sangat rata jadi permukaan rata ni akan menyebabkan nilai CS ni akan naik secara mendadak nilai drag akan turun secara mendadak pada bahagian drag ni jadi that's why kereta kita boleh terbalik bawah pusing. ok, crosswind tan dari sini jadi nilai crosswind ni bukannya tak penting, dia penting tapi bila kita dalam keadaan crosswind dalam cornering pun sama juga tapi masih lagi okey lah sebab angin tuntam dalam keadaan yang masih lagi dalam angle lah. Kalau contoh kita cornering, kita nak belok. Jadi, bila kita belok, angin tu akan tuntam separuh sebelah sini, sebelah kanan dan sebelah sisi sedikit. Jadi, nilai nilai CS ni akan sedikit meningkat lah. Tetapi, uh, kalau masih lagi dalam keadaan 20 darjah, yang ni masih lagi nilai yang tetap. Kita consider macam tu. Okey, tapi bila dah lebih besar, cornering yang lebih macam contoh you turn dalam keadaan lebih daripada 60 km sejam, 60 km per hour. Jadi, nilai CS ni dah berubah ikut kepada crosswind punya side effect. Right? Jadi macam kita cakapkan tadi, kita ada nilai tiga nilai yang akan uh, uh, memberikan kesan terhadap kita punya drag, force, lift force dengan down force dan juga dengan side force. Ah, ha, drag pada bahagian depan. Pada bahagian atas, bawah dan pada bahagian sisi kiri dan kanan. Left and right lah. Okey. Baik, kita pergi kepada bahagian yang seterusnya iaitu kita akan tengok macam mana yang kita kata uh, CD besar, CD kecil nilainya lah. Yang macam kita tengok pada kita punya teori yang pada uh, wind tunnel tu. Kalau permukaan rata, permukaan rata, CD dia akan besar. Sudah pastilah. Sebab macam lori, apa semua kita bagi contoh tadi kan. Jadi, bila flat, nilai lah frontal dia besar. Secara tak langsung dia akan menghasilkan nilai CD yang besar. Jadi, permukaan hemisfer dengan uh, hemisfer yang bentuk flat macam ni dengan bentuk yang cembung macam ni kalau flat, walaupun dia cengkung sebelah lawan jadi dia akan hentam sini jadi nilai frontal dia sama kita boleh kata sama tapi disebabkan dia punya aerodynamic punya uh, shape tu tadi, tak aerodynamic jadi nilainya 1.42 kalau kita pusingkan pula jadi angin akan lalu sebelah je dia akan potong angin orang cakap tadi tu nilai akan turun secara mendadak tapi yang bentuk yang paling aerodynamic sekali iaitu bentuk aerofoil yang mana kita senang nak control dia punya lift force, dia punya down force. Okey, tapi dia punya drag kita tak <coughs> tak memberikan kesan sangat sebab 0.07. Tapi dia punya daya angkat dengan daya tujah dia sangat besar. Okey. So dekat sini kita dah nampaklah kenderaan yang yang dulu yang lama-lama dia punya nilai CD dia besar 0.85 sangat besar dan macam nilai lori lori punya kenderaan eh, lori punya uh, CD yang sekarang ni antara 0.6 something lah ok dia lebih kurang macam tu tapi dia uh, dia macam tadi lah dia adalah kumulatif nilai uh, CD yang contoh macam kat lampu ni jadi bentuk ni dia tak tutup tayar dan jadi semua ni adalah uh, kolektif dan menghasilkan nilai CD yang lah, sangat besar. Tapi kenderaan ni perlahan. So CD, CD dia tidak um, tidak memainkan peranan yang besar lah, tak terhadap dia punya kelajuan ataupun dia punya free cost dan sebagainya stability lah. Okay, tapi bila uh, kenderaan dah berubah jadi dia punya shape lebih aerodynamic, kereta lebih laju jadi dia memerlukan nilai CD yang lebih lebih baik dan dia buat lebih rendah dia dapat lebih rendah jadi production dah boleh production yang lebih baik kan. Jadi kita nampak dia dah tutup dah. Okey tapi bentuk tu masih lagi ada sharp curvy dan sebagainya. Dia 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 tak ada dia banyak sharp edge lah dia tak ada bentuk yang curvy lah. Kemudian turun contoh macam kepada pickup truck ni dan ni lebih model lah pickup truck ni kita akan nampak bentuknya ada sedikit aerodynamic kan jadi dia lebih stabil kalau kita compare pula dengan kereta sedan yang biasa nilainya lebih rendah kalau tengok shape dia punya windshield, tayar pun dah tutup hampir penuh. Dia punya depan tak besar, kelajuan kereta pun semakin tinggi. Jadi dia boleh dapat nilai CD yang rendah. Okey. So kita tengok contoh-contoh kereta yang ada sekarang. Dia boleh serendah-rendah 0.24 0.25 kita tengok yang pertama katalah kita tengok contoh kereta Infinity Q50 dia punya nilai uh, CD dia nilai drag dia dah 0.26 rendah eh aerodynamic kita tengok Mercedes S-Class 0.24 kita tengok pula model Tesla yang terkini model S 0.24 rendah sangat rendah kita tengok MyV MyV pun uh, agak tinggi lah kan sebab bentuk dia pun lebih tinggi dia punya nilai dia punya apa tu frontal area kan tinggi kan kalau kita compare dengan model Tesla dan kereta-kereta lain ni lah dia punya dia punya height ni ni dia punya apa tu dia punya ketinggian kenderaan ni lebih lebih rendah lah kalau kita compare dengan Myvi Myvi ni dia tinggi dia punya clearance ni jadi dia sebabkan tu lah dia boleh memberikan nilai yang lebih besar lah kalau korang pegang kereta yang lain so kita tengok kita punya F1, kalau selogiknya, mestilah nilai dia punya CD dia lagi kecil kan, sebab apa? sebab dia dah rendah lepas tu dia punya frontal area dia kecil tapi tiba-tiba dia punya nilai FC dia, dia punya nilai CD dia lebih besar daripada lori, kalau kita tengok lori truck, tadi kita bincangkan tadi nilai dia adalah 0.6 something kan? tapi nilai untuk F1 k 0.7 hingga 1.1 sangat besar, kan? Sebab apa? Kalau kita tengok balik teori kalau kita F1, dia apa yang diperlukan adalah downforce begitu banyak wing yang ada dekat sini yang ni lah adalah yang kita tengok tadi drag component yang memberikan kesan kumulatif, mungkin dekat sini 0.2 dah besar, sedangkan dekat kereta biasa baru 0.1, yang ni pula katalah sini 0.3 contoh, ha, kan yang ni mungkin baru 0.01 jadi bila dikumulatifkan nilai untuk setiap CD, dia memberikan kesan besar terhadap kita punya nilai CD untuk keseluruhan kereta jadi mungkin ada yang tertanya pula kalau macam tu baiklah bawa lori je pergi race kat train, kan sebab apa sebab nilai CD dia pun besar juga jadi kat mana dia punya kelebihan dia kelebihan dia pada bahagian pecutan ok contoh misal kata kita bawa kereta F1 ok barat dia katalah contoh uh, 200kg contoh eh contoh manakala bulat lori katalah nilai uh, ni 20 tan 20 tan ataupun 20,000 kg lah ok 20 200 kg dengan 20,000 kg ok tapi masa cornering contoh ambil cornering katalah dia corner sama-sama ni F1 ni adalah truck memang dia punya nilai CD dia sama ataupun telah sama kan tapi lepas dia nak pecut balik lepas corner dia nak pecut balik nilai CD dah seolah-olah useless sebab apa sebab kelajuan dia adalah V dia rendah jadi untuk lori dia nak pick up balik dengan berat dia yang sebanyak 20 kg ni tadi dia dah tak membantu tapi bila kita letakkan nilai 200 kilogram pada ktf 1 dengan nilai CD tadi yang dah tak main peranan dia akan terus pecut dengan dia punya kelajuan dia tadi dengan dia punya pecutan yang sangat tinggi kemudian seterusnya sebab pun nilai CD, CD dia besar sebab dia dah ringan sangat katalah 200 kilo tapi dia punya pergi katalah sampai uh, katalah sekitar 300 katalah dia sekitar 300 kilometer per jam kan Okey, kalau dah 300 km sejam pastinya kereta yang ringan ni akan terangkat. Jadi dia perlukan downforce yang besar untuk terus tekan dia pada permukaan jalan. Ha, sebab itulah nilai CD untuk F1 car sangat besar sebab nak bantu dari segi stability kenderaan tersebut ataupun kereta tu, kereta tu sendirilah dia macam seolah-olah kalau kita bawa uh, F1 ni macam bawa uh, bawa lori tapi keadaan lori yang laju ha, macam tu sebab dia punya tekanan tu maksudnya dia punya mendak tu sama macam lori punya mendak lah dia punya tekanan tu kan ha, tapi bila dalam keadaan dia boleh pecut tapi lori tak boleh ha, sebab tu lah nilai F1 kereta F1 dia punya CD dia sangat besar ha, memang betul dia aerodynamik, tapi aerodynamically tinggi nilai CD aerodinamik oh, dekat pagi-pagi ni untuk dapatkan nilai CD supaya spoiler ni membantu kereta ni terus kekal di atas permukaan. Kalau tak apa? Kalau tak nanti bila dia terangkat sikit katalah dia tak tak, tak betul dia punya design dia punya wing ni, wing depan belakang, ni. Kalau contoh terangkat sikit nanti akan ada lift off. Jadi tayar ni akan terus berpusing dalam keadaan ni kosong. Dia tak nak macam tu. Dia nak dia tekan ke bawah rapat. Tayar ni tekan ke tanah. Jadi boleh, boleh ada grip dan dia boleh pecut. Dengan uh, macam tadi lah kita cerita yang awal-awal tadi. Kalau dia pecut, dia nak setiap second tu adalah very critical. That's why dia memerlukan wing ni yang standard lah untuk kereta F1. Dia tak boleh nak ubah-ubah sebab tekanan tadi menyebabkan ada kaitan dengan rolling resistance yang kita akan tengok sebentar lagi. Baik. Ha, Selanjutnya nanti kita akan tengok macam mana pula vehicle body yang kita tengok drag side dengan lift force tadi ada terkait pula dengan pada bahagian moment. Okey. Jadi dekat kereta punya motion, kita tengok pada uh, cerita ni chapter 1, kita akan ada uh, kita roll, kita ada pitch, kita ada yaw. Yang ni adalah moment pada kereta yang ter, yang di uh, pivotkan pada dia punya center of gravity. Jadi macam tu juga perkara ataupun uh, item parameter yang berlaku bilanya berlaku uh, aerodynamic effect. Contohnya, bila angin datang daripada depan, dia akan menyebabkan kereta ni akan berlaku pitch. Dia akan terumbang ambing, ni ke atas, ni ke bawah. Ha, so, bila angin tu tiup pada bahagian sisi, bahagian tepi ni contoh, dia akan menyebabkan kereta tu berpusing, dia akan menyebabkan yaw. Tapi, bila kereta tu dia entam, contoh macam crosswind ni tadi, daripada tepi, dia akan menyebabkan roll. Kita akan tengok setiap equation tu. Eh. Okey, yang pertama kita tengok pada bahagian pitching moment. Equation masih sama, cuma ni nilai CPM ni adalah coefficient lah. Coefficient yang ni pula adalah dynamic pressure, yang ni adalah tinggi untuk wheelbase. Ha, ni je beza dia. Sebab apa? Sebab moment sama dengan force darabkan dengan jarak ataupun D lah. Okay. Jadi ni tadi adalah nilai force ataupun drag force tadi yang kita measure kan yang ni adalah ketinggian yang adalah F yang ni adalah D yang yang mana F kali D akan dapat nilai nilai momen ok jadi dekat sini nilai untuk pitching moment biasanya macam dia bagi contoh dekat sini adalah 0.05 hingga 0.2 nilai untuk dia punya moment most modern vehicle ok jadi bila uh, kereta ni dihentam oleh angin bagi depan ni tadi, dia akan menyebabkan kalau kita tengok side view, katalah kereta kita macam ni. Contoh. sebilang so, angin tak boleh depan ni, dia akan menyebabkan ni ternaik, ni menurun dan lawannya lah menurun, menaik. Ha, uh, tu dia akan ada pitching moment pada dia punya CG. Uh, okay. So, seterusnya, kita tengok pula bahagian, bahagian yaw masih berpandukan kepada dia punya area yang sama iaitu frontal wheelbase pun yang sama dia maksudnya dia akan sentiasa refer pada bagi depan lah sebab depan ni kita punya motion lah kan sebab dia yang akan hantar angin yang yang kita punya apa tu arah arah pergerakan lah eh okay. dia punya yawning punya moment coefficient ni akan berbeza lah yang biasanya nilai 0.07 hingga 0.0 0.017 ini nah, 0.07. Jadi nilai dia dia sama dengan kita punya uh, drag coefficient tadi. Kalau yang ni nilai CPM yang ni lebih besar daripada CYM. Okey. Yang mana dia pun akan memberikan kesan terhadap kita punya yaw kalau contoh angin ni daripada sisi angin daripada sisi Okey. So nanti kereta ni akan terpusing lah sebab daripada sisi ni dia mau dia mungkin akan terkesan juga pada dia punya yaw mungkin juga akan terkesan pada bahagian pitch ok so rolling moment dia akan tetap memberikan kesan yang kita akan refer kepada kita punya frontal area dengan wheelbase alright cuma beza pada CRM yang mana share ni akan semakin rendah kalau kita compare dengan yo dengan dan dan juga pitch yang nilainya adalah 0.08 hingga 0.04 ok tetapi dia akan berubah macam sebelum ni kalau adanya uh, crosswind lah ok tapi kalau normal punya condition dia akan beri kesan yang yang, yang sangat minimal lah terhadap kita punya rolling punya moment. Okay so dia kuat sensitivity to wind direction dan yawing. Ah macam yaw tadi yang kita bincangkan tadi, yaw ni akan berikan kesan terhadap antara uh, pitch dan juga yaw lah maksudnya antara paksi yang bahagian uh, uh, bahagian x ni dengan bahagian y ni. Okay tapi kalau dia full bahagian y, dia akan ubah pada rolling yang boleh menyebabkan pusing ni pada paksi x. Contoh. Okay dan akhir sekali kita akan tengok apakah yang dimaksudkan dengan rolling resistance ok, yang akhir sekali kita akan tengok pada bahagian rolling resistance rolling resistance ni uh, kita boleh cakap macam tapak kasut lah yang mana kita nak berjalan ke hadapan macam kita tengok pada chapter 2 ni chapter 2 yang sebelum ni, kita nak pejak jalan raya, tapi kita nak friction bantu kita untuk kita gerak ke hadapan kalau contoh untuk tayar ni dia ada dua lah Satu rolling Dan satu adalah linear motion Yang mana kalau contoh yang ni Tengok gambar rajah yang ni Dia ada rolling Yang ni rolling Yang ni adalah linear motion Dia bergerak ke depan Dan masa sama dia berpusing Okey. tapi first kali kita akan tengok dulu apa yang dimaksudkan dengan uh, sifat getah ni ataupun sifat rubber ni kan. Uh, katalah kita contoh kita ambil satu rubber ataupun satu getah yang berbentuk square ataupun uh, atau rectangle kemudian katalah kita kenakan daya okey kita kenakan daya dia akan tekan katalah kita tekan sampai dia macam ni daya yang kita kenakan uh, contoh sepuluh newton contoh eh Lalu kita tekan lagi tu turun sampai dekat sini contoh kita tekan sampai sini kemudian kita release masa kita release ok kita nak release sampai 10 Newton balik kan masa kita release dia takkan pergi balik dekat 10 Newton yang kita berhenti tadi kita katalah kita berhenti kat sini tadi kan dia masa kita release untuk 10 Newton tadi dia dia uh, naik daripada yang kita punya uh, maximum compress tadi dia naik katalah sini maksimum compress tadi dia naik tapi dia takkan naik sampai yang awal-awal kita letak 10 newton tadi ha, dia akan kurang sikit yang ni lah sifat tayar ataupun sifat uh, rubber yang kalau kita plotkan pada kita punya graph katalah kita plot um, jarak ataupun ketinggian tadi Ini katalah kita letakkan sebagai delta x dengan kita punya daya jadi ini masa pergi compression yang ni masa balik ha, decompression Okey. katalah kita letak kat sini dah yang 10 Newton tadi kan ni 10 Newton ha, yang ini panjang tadi panjang 1 dan ni panjang 2 nampak tak jadi daya yang sama kedudukan 1 dia tak sama dengan kedudukan yang 2 ha, macam tu lah jadi inilah yang kita panggil hysteresis yang ni yang kita tengok pada chapter 2 itu. Jadi, dia terkait pula pada kita punya gambar rajah ni. Okay. So, bila dalam keadaan ni yang statik, stand lah kat sini bagi yang statik. Okay, tire ni, dia punya, dia punya contact patch yang kita pernah tengok sebelum ni. Dia rata lah, dia balance lah kan sebab dia tak bergerak. Jadi, kiri dengan kanan sama. Tapi, once dia bergerak, dekat bahagian ni, dia akan berlaku compression yang dekat sini dia akan berlaku decompression sebab apa compression sebab sini ada friction dia nak halang daripada ni bergerak ke depan so dia akan compress ke bahagian sini dekat sini pula dia nak release tapi dekat sini dia akan ada kesan buffer dia akan lambat sikit sebab dia nak hantar ke depan kan so yang tu dia akan panggil decompression that's why kalau kita refer dengan center contact patch pada bahagian depan dia akan jadi kecil kalau kita compare dengan yang belakang jadi untuk kita punya force dia akan ada shifting sikit pada bahagian sini ha, ni nilai E ni ha, ni center ni kita punya force yang baru kedudukan dia bukannya center lagi lah ha, dia akan ada E kat sini ha, E ni akan menyebabkan nilai moment pada nilai tayar tapi kita tak akan fokus ha, detail lah pada nilai moment tersebut kita nak tahu bahawa contact patch ni berubah bila dalam keadaan ha, forward depan akan jadi compression belakang akan jadi decompression mana kalau masa braking dia akan terbalik lah ok jadi contact patch ni akan menyebabkan uh, perbezaan pada kita punya nilai rolling resistance kita akan tengok dia punya equation ini adalah nilai uh, kita punya equation lah ini total rolling yang ni front, yang ni rear, yang ni yang kalau kita dah sumber, uh, buat summation lah maksudnya berat kereta dengan dia punya uh, total coefficient lah. Kita tengok satu-satu uh, yang ni adalah total uh, rolling resistance, RS tu adalah rolling resistance lah okay? jadi rolling resistance adalah hasil tambah di antara rolling resistance depan dengan rolling resistance belakang yang kalau kita dah dapatkan satu coefficient Peroleh resisten kita akan darabkan dengan berat kenderaan. Jadi, jelas kat sini, volume resistant coefficient akan adalah nilai tetap. Yang berubah adalah berat kenderaan. Kalau berat bertambah, jadi keadaan tayar akan semakin rata. Okey, rata ni tadi adalah disebabkan oleh pertambahan weight. Seterusnya, dia akan meningkatkan kita punya total rolling resistance. Dia ada beberapa faktor lain yang kita akan tengok nantilah. Tapi ini adalah teori berkenaan dengan equation apakah yang dimaksudkan dengan rolling resistance. Okey, kita akan tengok lagi faktor-faktor lain yang sebenarnya secara teori yang kita boleh masukkan dalam calculation sebenarnya akan memberikan kesan atau perubahan terhadap kita punya resist, rolling resistance. Tapi disebabkan ini adalah Uh, simple ataupun introduction untuk rolling hanya berat je lah yang kita akan darabkan dengan kita punya uh, coefficient hanya weight saja. tapi kita akan tengok juga apakah faktor-faktor lain lah ok faktor yang pertama dekat sini adalah uh, temperature lah temperature so kalau kita tengok contoh gambar yang pertama ni yang ni biru ni kira sejuk yang merah ni sangat panas yang ni pula di Q macam semua area yang sama lah temperature 22 22 ni hampir sama yang ni yang ni sejuk yang ni pula sangat panas tapi tak nampak eh sangat panas 2 3 yang kat sini lah kalau tengok uh, ni 313 uh, lebih besar daripada nilai yang sebelah sebelah kanan ni tapi apa yang penting dekat sini kita memang nak kawasan bahagian trade area ni saja yang panas. tu tak nak side wall panas. Ni kita bagi side wall eh. Lah. Tak nak side wall panas. Sebab apa? Sebab side wall ni nipis. Memang pada bahagian trade ni dia tebal untuk terima haba. Okey, jadi a uh, haba, dia punya haba, dia punya heat distribution ni sangat penting pada uh, sesebuah tayar. Jadi pemilihan tayar tu uh, kena kena uh, betul -betul lah dia punya pembahagian haba ni supaya tayar kita tidak mudah rosak sebab apa? sebab dia akan memberikan kesan rolling resistance tadi lah kalau contoh tayar kita, kita punya sidewall ni panas okay, dia mungkin akan uh, lembik pada bahagian kiri kanan ni bila lembik nanti dia akan menyebabkan kita punya contact patch makin bertambah dan akan memberikan kesan kepada rolling resistance itu pertama temperature yang kedua adalah pada bahagian speed rating ataupun kelajuan kenderaan kalau contoh speed rating ni yang ditetapkan pada sebuah tayar katalah diletakkan sini V terifer V uh, speed KPH ya 240 tapi kita bawa lebih ataupun kita bawa maksimum. So nanti haba ni tadi kelajuan yang tadi akan memberikan kesan terhadap haba. So kalau haba meningkat macam yang tadilah bila haba meningkat dia akan memberikan kesan terhadap kita punya contact patch seterusnya rolling resistance. Jadi check your tyre speed rating sama ada S ke T ke dan seterusnya sampai Y ni ke ada sebenarnya ada Z, Z ni uh, unrate, unrated speed tak salah saya lah okay, so kita ada S, T, U, V, W, H, uh, Y Okay itu yang kedua kelajuan yang ketiga adalah tire design ataupun tyre construction dan tire pattern Tire design contohnya macam sekarang ni kita tengok katalah pada inner inner ni kan dia ada besi, ada steel belt ni kan, ada setengah uh, di, ada setengah uh, tire individual dia design dia punya belting ni jarang jauh-jauh ada design yang mahal sikit dia rapat sebab material lagi banyak tak. tapi secara teorinya yang rapat lebih baik lah sebab dia akan menyebabkan kita punya sidewall, kita punya tayar ni lebih uh, tahan lah terhadap kita punya load kita punya beban dan divergence seterusnya So material yang dibangunkan ni dia punya dia punya carbon dan sebagainya adalah sangat memainkan peranan untuk sebuah tayar punya uh, design dan sebab apa sebab dia kalau kata rubber ni murah jadi dia cepat panas jadi dia akan memberikan tadi lah balik-balik kepada kita punya rolling resistance jadi konstruksi ataupun material tadi sangat penting dan kawannya adalah dia punya design track lah kalau kita bawa um, slick tyre tapi slick tyre pakai dekat off road kan jadi permukaan jalan tu dia dia tak dapat cengkam tanah jadi dia akan slip dia akan pusing dia dekat atas katalah kita ada slick tyre kan kemudian kita letak pada permukaan jalan yang tak rata jadi bila dia kayu kat sini dia banyak bazir dia punya surface tu contact patch dia tu untuk tekan pada permukaan jalan dan semua tayar tu rosak jadi bila banyak contact patch dia akan memberikan kesan negatif terhadap kita punya rolling resistance jadi kita perlu tahu thread mana yang sesuai untuk keadaan permukaan jalan yang ada pada kita punya uh, pemanduan lah sebab ada jenis yang kita panggil simetri macam ni simetri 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 yang ni simetri yang ni unsymmetry sebab kita tengok pada bahagian sebelah kiri mungkin dia berbeza sikit pada sebelah kanan ha, ni unsymmetry punya design Okay? Tapi dia ada dia punya kelebihan sebab dia yang paling penting, dia punya track ni biasanya kalau kita keadaan yang yang tropikal ni, uh, dia kerap hujan, panas, dia salib silib ganti lah dua tu kan. Jadi dia akan memberikan kesan terhadap kalau hujan, hydroplaning lah. Hydroplaning tu maksudnya macam mana tahap emparan air ni keluar. Maksudnya bila kita bawa dalam hujan, kita nak sentiasa kita punya tayar ni sentuh bukan jalan sebab kita nak dapatkan traction. Jadi kalau dalam keadaan yang basah kita punya tayar hydroplaning yang kurang baik jadi tayar tu tak dapat grip dan tak dapat empatkan air jadi kita tak dapat grip tak dapat uh, macam maksudnya contoh macam katalah kita punya engine hasilkan 100 uh, newton meter contoh tapi bila dah sampai ke jalan disebabkan dia tak dapat grip dia tinggal 70% contoh dapat 70 newton saja ha, macam tu ha, tu pentingnya grip ataupun cengkaman uh, uh, track ni pada kita punya pembukaan jalan uh, seterusnya kalau dah tak grip akan memberikan kesan terhadap kita punya rolling resistance itu yang ketiga yang keempat macam chapter 2 sebelum ni kita akan tengok pada bahagian uh, pressure dan juga kita beban lah load uh, jadi kalau load tinggi sebab load pun ada rating eh kalau tengok gambar ni ada load rating 91 ni dia sebenarnya akan rujuk kepada tak salah saya macam 1.5 1.5.. macam 800kg lah tak salah kena check balik speed rating ah maksudnya speed rate, load rating ni tadi load rating dia perlu refer berapa banyak beban yang dia boleh tanggung untuk sesebuah tayar ok jadi kalau tayar tu terlebih mungkin tayar tu akan banyak contact patch terlebih so contact patch yang banyak efek rolling resistance seterusnya so, kalau pressure ha, pressure ni samalah kalau terlebih pressure over inflation jadi dia tak dapat kontempensi yang baik dia tak dapat kontempensi yang baik tak dapat grade yang baik jadi tayar tu akan mudah rosak kalau dah jadi under inflation pula dia sebelah kiri kanan pula yang akan terkesan ha, jadi jadi macam yang lebih kurang cik kedua tadi itulah jadi pressure dan juga uh, beban akan memberikan kesan terhadap kita punya rolling resistance dan yang akhir sekali adalah uh, slip angle ini, ya slip angle slip angle ni apa katalah kita nak pandu untuk drive kereta kita ke arah sebelah kanan steering direction sebelah kanan kita steer ke arah sini ok jadi bila kita steer bila kita steer ke arah sebelah kanan kita kita punya pusing ke sebelah kanan tu <coughs> dia tidak penuh maksudnya kita pusing katalah contoh kita nak pusing 70 degree tapi dia tak akan pergi 70 degree dia akan pergi contoh 65 degree yang ni adalah actual pass katalah ni 60 degree yang ni kita punya steering direction 70 degree perbezaan di antara actual pass dengan tire center ini adalah kita panggil slip angle yang mana kalau kita tengok contoh katalah ni tayar kita Ini ini kita punya tire center. Okey, yang ni kita punya actual path. Ini kita punya steering direction. So perbezaan ni tadi perbezaan ni Okey, ini adalah slip angle. Kalau tengok in detail lagi, dia akan menyebabkan kita punya tayar ada ada bahagian yang deform ada yang nak pergi uh, terus, masih nak terus lagi ikut dia punya, kita punya copas. pas ada yang dah nak belok slip angle so dia akan ada bahagian yang tengah-tengah ni yang ter, kita bagi terseret lah dan sebab tu pula kita punya tayar depan yang orang cakap tayar depan mudah makan, mudah makan sebabkan stir tu itu adalah disebabkan oleh slip angle ni tadi daya seretan ha, dia nak belok 60, 70 degree dia nak lalu 70 degeri tapi tayar tak benarkan sebab apa sebab dia nak lalu actual pass 70 pass 65 degeri berbeza 5, 5 slip angle tadi akan adalah yang menyebabkan tayar kita makan ha, itu, itu antara sebabnya lah jadi bila adanya slip angle dia akan ada perubahan pada kita punya deformation akan membuatkan deformation pada tayar seterusnya akan menyebabkan perubahan pada kita punya rolling resistance. Okey. Itu adalah lima faktor yang menyebabkan perubahan pada kita punya rolling resistance. Okey, selain daripada kita punya teori tadilah, selain kita punya teori tadi bukannya setakat berat kenderaan yang yang load tadi, tapi ada lima lagi item yang terlibat. Ada empat lagi item yang terlibat. Okey. Jadi saya rasa sampai kat sini saja kita punya kuliah. Okey. Jadi kita tangguh kat sini dulu. Kita boleh akhiri kita punya kuliah dengan tasbih kafarah dan surah al-as. Okey, baik. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.